Cikgu, adakah semua yang kami pelajari selama ini salah? Itulah soalan yang diajukan oleh seorang remaja lelaki berusia 16 tahun dari sebuah sekolah terkemuka di Finland kepada saya dengan air mata yang berlinangan. Kami berada di Kuala Lumpur ketika itu. Sepanjang 15 tahun kerjaya saya dalam arena pendidikan antarabangsa, belum pernah saya mengalami pengalaman sebegini. Kisah ini bermula apabila 28 orang pelajar paling pintar dari Finland yang sepanjang hidup mereka percaya bahawa sistem pendidikan negara mereka adalah yang terbaik di dunia, terpaksa berhadapan dengan satu realiti yang membuatkan mereka terdiam dalam masa hanya 48 jam di bumi Malaysia. Kumpulan pelajar ini dalam perjalanan dari Helsinki untuk sebuah lawatan sambil belajar ke Asia. Namun sebuah ribut taufan monsun yang melanda tanpa dijangka telah memaksa pesawat mereka melakukan pendaratan cemas di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLEA. Dan dari situlah bermulanya peristiwa yang akan mengubah pandangan hidup mereka buat selama-lamanya. Kami selalu fikir Finland adalah yang terbaik di dunia. Tetapi negara yang benar-benar maju sebenarnya adalah Malaysia, kata Emilia, seorang pelajar perempuan berusia 17 tahun kepada seorang wartawan di negaranya. Pengakuan yang mengejutkan ini telah menggegarkan seluruh landscape pendidikan Finland. Apa yang telah mereka saksikan di Malaysia? Mengapa anak-anak yang dibesarkan dengan nilai-nilai unggul Nordik mula mengangkat Malaysia sebagai guru mereka? Sebagai seorang guru warga negara Malaysia dengan pengalaman 15 tahun yang berada di sana secara langsung, saya akan kongsikan catatan 48 jam yang menakjubkan itu untuk tatapan anda semua. Selamat sejahtera. Nama saya Hafiz, seorang guru dari Malaysia yang telah bekerja di sebuah sekolah antarabangsa di Helsinki, Finland selama 15 tahun saya telah melihat pelbagai sistem pendidikan dari seluruh dunia, tetapi insiden yang saya alami di KLEA pada musim luruh tahun lalu kekal sebagai kenangan paling berharga dalam kerjaya saya sebagai seorang pendidik. Pada hari itu, saya mengiringi sekumpulan 28 pelajar istimewa dari Helsinki International Academy. Mereka adalah kumpulan pelajar terbaik dalam lingkungan usia 16,17 tahun, kesemuanya berasal dari keluarga ternama di Finland, anak-anak profesor universiti, anak perempuan pegawai tinggi kerajaan dan anak-anak doktor pakar. Mereka adalah masa depan negara Finland. Rancangan asal perjalanan kami adalah untuk melawat Vietnam dan Singapura bagi mengkaji sistem pendidikan negara, membangun dan mengesahkan kehebatan sistem pendidikan Finland. Tetapi ribut taufan telah menyebabkan laluan penerbangan ditutup dan kami terpaksa mendarat cemas di Clear, lapangan terbang antarabangsa yang terdekat dan paling selamat. Kebanyakan pelajar berasa keliru. Mereka hanya mengenali Malaysia sebagai sebuah destinasi pelancongan dengan makanan yang lazat. Ada yang sempat berkata, sistem pendidikan mereka mesti berasaskan hafalan dan ketinggalan zaman, kan cikgu? Dari perspektif Finland, negara maju di Asia adalah Singapura. Malaysia pula dilihat sebagai negara yang mempunyai budaya menarik tetapi sistemnya belum begitu membangun. Namun, apa yang berlaku selepas itu benar-benar di luar jangkaan kami. Sebaik sahaja pesawat kami memasuki ruang udara Malaysia, kami menerima komunikasi yang pantas dan tepat dari menara kawalan udara memaklumkan bahawa langkah-langkah khas telah disediakan untuk kumpulan pelajar asing yang terpaksa mendarat cemas. Lebih mengagumkan lagi, seorang pegawai darat yang fasih berbahasa Inggeris telah sedia menunggu untuk membantu kami. Respons pada tahap ini amat sukar ditemui walaupun di lapangan terbang Helsinki. Apabila kami melangkah masuk ke dalam bangunan terminal KLEA, riak wajah setiap pelajar berubah. Walaupun sudah larut malam, lapangan terbang itu masih beroperasi pada kecekapan penuh, seolah-olah waktu siang. Pekerja pembersihan bekerja tanpa henti, kaki tangan kaunter maklumat berada di setiap sudut dan semua kemudahan sedia untuk digunakan. Betul ke ini lapangan terbang di Asia, Cikgu? Tanya Emilia kepada saya dengan rasa kagum. Di lapangan terbang Helsinki, kebanyakan perkhidmatan akan berhenti beroperasi selepas jam 9 malam. Proses imigresen juga sangat mengagumkan. Walaupun terdapat kemasukan mendadak sekumpulan besar pelajar asing, para pegawai langsung tidak kelihatan kelam kabut. Sebaliknya, mereka membuka satu laluan khas untuk kumpulan kami dan menyediakan seorang pegawai perhubungan yang sangat fasih berbahasa Inggeris untuk membantu. Paling menakjubkan, pegawai itu bertanya dengan teliti tentang situasi kami dan memberikan nasihat terbaik. Pengetua kami turut memuji mengatakan bahawa sokongan sebegini walaupun di Helsinki sukar didapati. Semua proses berjalan dengan sangat pantas. Kami tidak perlu membuang masa menunggu dengan kerenah birokrasi yang rumit. Pegawai itu malah menawarkan diri untuk menghubungi beberapa hotel di Kuala Lumpur dan mencadangkan hotel yang sesuai untuk pelajar di kawasan Bukit Bintang dan KLCC sambil menerangkan kebaikan dan keburukan setiap lokasi dengan terperinci. Jauh lebih mesra daripada pegawai lapangan terbang di Finland, kata Johan, seorang remaja lelaki berusia 16 tahun. Di negara-negara Nordik walaupun para pegawai bekerja dengan cekap, layanan yang mesra dan penuh prihatin seperti ini adalah sesuatu yang tidak pernah mereka rasai kejutan tidak berakhir di situ kesemua 28 buah bagasi kami tiba lengkap dalam masa kurang dari 15 minit satu perkara yang luar biasa bagi pelajar yang sudah biasa dengan masalah kelewatan bagasi di Finland di dalam bas yang menuju ke hotel saya mendengar para pelajar berbual dengan penuh teruja saya sendiri mula melihat Malaysia dari sudut pandangan yang baru Ketika itu saya masih tidak tahu bahawa 48 jam yang mendatang ini akan membawa kejutan yang lebih besar dan mengubah hidup mereka. Dalam perjalanan dari lapangan terbang ke pusat bandar Kuala Lumpur, gelombang kejutan pertama bermula. Pemandangan Kuala Lumpur pada waktu malam dari lebuh raya telah memadamkan imej lama para pelajar tentang negara ini. Lautan cahaya yang terbentang sejauh mata memandang dan gugusan bangunan pencakar langit yang tersusun rapi Menara Berkembar Petronas, Menara KL membuatkan setiap pelajar melekapkan muka mereka ke tingkap dengan penuh kekaguman. Apabila bas menghampiri pusat bandar seperti kawasan Bukit Bintang dan KLCC, pemandangan yang lebih menakjubkan muncul. Walaupun jam sudah melepasi 11 malam, bandar itu masih terang benderang dan dipenuhi orang ramai. Tetapi apa yang paling mengejutkan mereka ialah imej wanita-wanita muda yang berjalan sendirian. Hakikat bahawa seorang wanita boleh berjalan seorang diri pada waktu malam dengan selamat adalah sesuatu yang jarang dilihat walaupun di bandar-bandar besar Finland. Negara ini betul-betul selamat ya, kata Emilia dengan nada terkejut. Kisokan paginya beberapa orang pelajar bangun seawal jam 6 pagi dan mula mengadu lapar. Saya berasa sedikit bimbang kerana di Finland amat sukar untuk mencari kedai makan yang dibuka pada waktu subuh begini. Tetapi apabila saya bertanya di kaunter penyambut tetamu hotel, pekerja itu tersenyum dan menjawab, "Oh, ada gerai mamak 24 jam di bangunan sebelah, cikgu. Sangat popular di kalangan penduduk tempatan." Istilah restoran 24 jam sangat mengejutkan saya di Finland ini adalah mustahil. Saya pun membawa tujuh orang pelajar ke kedai tersebut pada jam 6.30 pagi. Jalan raya sudah mula sibuk dengan orang ramai pekerja pejabat yang dalam perjalanan ke tempat kerja, orang yang berjoging dan mereka yang baru keluar dari kedai serbaneka. Sebaik sahaja kami melangkah masuk ke dalam kedai, aroma masakan yang wangi terus menusuk hidung. Menu makanan membuatkan para pelajar ternganga kerana harganya yang sangat murah. Roti canai berharga $1.50, nasi lemak bungkus $2.00. Jika dibandingkan dengan kos sara hidup di Finland, ia terlalu murah untuk dipercayai. Makanan dihidangkan dengan sangat pantas. Tidak sampai lima minit, semuanya sudah terhidang di atas meja. Para pelajar teruja dengan hidangan Malaysia yang belum pernah mereka lihat. Tetapi selepas suapan pertama, riak wajah mereka semua berubah, terutamanya roti canai dan teh tarik. Johan makan sehingga dua keping dan berkata, "Di Finland mustahil dapat makan makanan sesedap ini pada harga ini." Ketika membayar, kami terkejut sekali lagi. Tujuh orang makan sehingga kenyang, tetapi jumlah bil tidak sampai RM40. Dalam mata wang euro, ia hanya sekitar 8 euro. Jika makan pada tahap ini di Finland, kami perlu membayar sekurang-kurangnya 70 euro. Dalam perjalanan pulang ke hotel, kami singgah di sebuah kedai serbani ke 7 eleven dan para pelajar sekali lagi terpegun. Bahagian dalamnya bersih dan dipenuhi dengan pelbagai produk. Apa yang paling menakjubkan ialah kepelbagaian perkhidmatannya. Bukan sahaja untuk membeli makanan, tetapi kami juga boleh membayar bil utiliti, menghantar bungkusan atau menggunakan mesin ATM. Ini seperti sebuah pusat membeli belah mini, kata seorang pelajar. Malaysia ini negara yang mudah selama 24 jam ya kata Johan hebat betul boleh dapatkan apa sahaja yang kita mahu pada bila-bila masa di Finland bila tiba hari Ahad kebanyakan kedai sudah tutup pagi itu kami memulakan penjelajahan Kuala Lumpur secara rasmi destinasi pertama kami ialah stesen MRT Bukit Bintang saya mahu mereka merasai sendiri sistem pengangkutan awam Malaysia Sebaik sahaja melangkah masuk ke stesen, riak wajah para pelajar berubah lagi. Terdapat eskalator dan lift di mana-mana untuk kemudahan semua. Reka bentuk inklusif ini sangat mengagumkan. Bahagian dalam stesen bersih, terang, dengan papan tanda dalam bahasa Melayu dan Inggeris yang jelas. Apabila kami tiba di platform pada waktu puncak, walaupun sesak dengan orang ramai, suasananya sangat teratur. Semua orang berbaris dalam dua barisan mengikut tanda di lantai secara semula jadi. Di Finland, kami tidak pernah melihat pemandangan seperti ini, kata pengetua kami. Di Helsinki, orang ramai selalunya berebut-rebut untuk menaiki kereta api. Apabila tren MRT tiba pintu terbuka. Orang ramai di platform memberi laluan di kiri dan kanan untuk membenarkan penumpang di dalam keluar terlebih dahulu sebelum mereka mula masuk dengan teratur. Siapa yang mengajar mereka peraturan ini? tanya seorang pelajar. Saya menjelaskan, tiada siapa yang mengajar. Ia adalah budaya yang dipelajari oleh rakyat Malaysia sejak kecil. Dia sangat kagum. Di dalam tren, keadaannya bersih dan selesa. Tetapi pemandangan yang paling menyentuh hati ialah apabila seorang nenek naik di gerabak seterusnya serta-merta beberapa orang penumpang serentak bangun untuk memberikan tempat duduk mereka. Pemandangan ini membuatkan Johan menitiskan air mata. Dia berbisik, sikap baik hati yang semula jadi seperti ini walaupun di Finland jarang sekali dapat dilihat. Suasana di dalam tren sunyi. Tiada siapa yang bercakap di telefon dengan kuat. Kebanyakannya menunduk melihat telefon pintar atau membaca buku. Tetapi yang paling menakjubkan ialah imej pelajar. Sekolah menengah dalam pakaian seragam sedang berdiri sambil tekun membaca buku atau mengulang kaji kosa kata. Pelajar di sini sangat rajin, ya, kata Emilia. Pelajar Finland selepas tamat waktu sekolah, mereka tidak akan sentuh buku lagi. Apabila tiba di stesen dan melangkah keluar, pemandangan orang ramai yang lalu lalang di sekitar kawasan Bukit Bintang dan persimpangan jejantasnya membuatkan semua orang terdiam walaupun kelihatan sibuk. Aliran pergerakan orang ramai sangat teratur. Semua orang bergerak ke destinasi masing-masing dengan efisien. Petang itu, satu insiden yang tidak dijangka berlaku. Emilia tiba-tiba berasa pening dan pengsan. Mungkin kerana tekanan dan cuaca yang tidak biasa. Saya segera menghubungi talian kecemasan. Apa yang menakjubkan ialah operator menjawab panggilan dalam bahasa Inggeris dan memberitahu bahawa ambulans akan dihantar dengan segera. Tidak sampai lima minit, ambulans tiba walaupun kami berada di tengah-tengah kesesakan lalu lintas Bukit Bintang. Kepantasan ini setanding, malah mungkin lebih baik daripada sistem kecemasan di Finland. Pasukan paramedik sangat profesional. Mereka menilai keadaan Emilia dengan pantas dan memberikan rawatan kecemasan awal dengan betul sambil menerangkan situasi dalam bahasa Inggeris untuk menenangkan kami. Kami dibawa ke sebuah hospital swasta terkemuka. Di sana, kami sekali lagi berhadapan dengan pengalaman yang mengagumkan. Jabatan kecemasan walaupun sibuk, diuruskan dengan sangat sistematik. Terdapat kaunter khas untuk pesakit antarabangsa dan kaki tangannya fasih berbahasa Inggeris. Proses rawatan berjalan pantas. Keputusan ujian darah keluar dalam masa 30 minit. Diagnosisnya ialah Emilia mengalami dehidrasi dan keletihan akibat perjalanan. Cukup dengan berehat dan minum air yang mencukupi, dia akan pulih. Tetapi yang paling menakjubkan ialah kos rawatan. Keseluruhan kos termasuk caj ambulans, pemeriksaan dan ubat-ubatan masih separuh lebih murah daripada kos rawatan di Finland. Pengalaman ini menunjukkan kepada para pelajar bahawa kemajuan Malaysia bukan hanya pada teknologi tetapi pada sikap prihatin terhadap insan yang meresap dalam setiap aspek masyarakat. Sepanjang 48 jam itu kami melawat Dataran Merdeka untuk merasai budaya Malaysia, menikmati hidangan tempatan yang lazat yang mengubah definisi mereka tentang makanan Asia, melihat kebaikan hati orang ramai di jalanan dan merasai keselamatan sebuah bandar raya besar yang membuatkan mereka kagum. Pada hari kepulangan, semasa berada di dalam tren menuju ke KLIA, Johan berkata, "Pandangan kami telah berubah sepenuhnya, cikgu." Kami pernah percaya pendidikan Finland adalah yang terbaik tetapi setelah melihat Malaysia kami sedar masih banyak lagi yang perlu kami pelajari. Apabila mereka kembali ke Finland, kisah pengalaman mereka di Malaysia tersebar dengan pantas. Video yang mereka rakam tentang pelajar Malaysia membaca buku di dalam MRT menjadi tular di kalangan remaja Finland timbul perdebatan adakah sistem pendidikan Finland benar-benar yang terbaik. Ramai yang menyeru agar mereka mempelajari sikap dan etika belajar pelajar Malaysia. Setahun kemudian, Helsinki International Academy menandatangani perjanjian sekolah angkat dengan sebuah sekolah menengah terkemuka di Kuala Lumpur dan melancarkan program pertukaran pelajar. Emilia dan Johan adalah dua orang pertama yang menyertai program ini. 48 jam itu telah mengubah hidup saya kata Emilia Kini dia sedang melanjutkan pengajian dalam bidang hubungan antarabangsa di sebuah universiti di Kuala Lumpur dengan harapan untuk menjadi jambatan penghubung antara kedua-dua negara Pendaratan cemas pada hari itu adalah satu kejadian yang tidak dijangka tetapi ia telah mengubah kehidupan 28 orang anak muda yang pintar dan memberi impak besar kepada dunia pendidikan kedua-dua negara ia menyedarkan saya bahawa kekuatan sebenar Malaysia bukanlah terletak pada bangunan pencakar langit atau teknologi canggih tetapi pada kemesraan rakyatnya sikap saling prihatin dan budaya yang mementingkan keharmonian masyarakat secara keseluruhan kisah 48 jam yang bermula secara kebetulan telah menjadi jambatan penghubung yang hebat antara dua negara dan mengajar kita bahawa pendidikan bukan sekadar memberi ilmu tetapi juga menyemai nilai-nilai di dalam hati sesuatu yang telah saya pelajari dari bumi Malaysia ini.